Okay guys, welcome back to my YouTube channel. So today we are going to take a look at one of our test question, which is the discharge of water from a tank. So kita akan tengok kat this question. So aku harap so kepada siapa-siapa yang masih lagi stuck ataupun masih lagi tak dapat untuk jawab ataupun have no idea macam mana nak buat, jangan risau sebab memang solution yang dibagi kat sini pun memang it's tak complete, boleh dikatakan sangat tak complete, and it's quite difficult for student to faham sebab the solution is not complete. Itu satu. And then second of all is just the solution is complex. Solution complex and dia tak complete. So of course orang tak faham. Okay, so dekat sini, kita tengok sini. Okay, dia cakap 4 feet high and so, tapi aku harap dengan menonton video ni korang dapatlah sedikit sebanyak faham, dan aku harap sangat korang dapat score full marks. Sementara nak tunggu dia upload tu. So, aku harap korang dapat score full marks dalam test, and aku harap sangat korang ambil kesempatan yang ada ni, ambil peluang yang ada ni untuk boost up korang punya markah and boost up korang punya pointer. So aku harap dengan adanya video ni sedikit sebanyak dapat membantu korang dari segi korang punya academic achievement and so on and so forth. And yeah, so tanpa meninggalkan lagi masa, apa kita just, tak apalah, kita just start je. Okay, dia cakap 4 feet high and 4 feet high. So maknanya benda lah ni, container ni, dia tinggi dia dalam 4 kaki. 4 feet. Lepas tu dia punya tree, dia punya cylindrical tank ni, dia cylinder. Dia punya diameter 3 feet. 3 feet. Okay, 3 kaki. Water tank whose top is open to the atmosphere is initially filled with water. So, maknanya benda alam ni dia tak ada penutup. Dia tak ada lid. So, dia just terdedah kepada atmosphere. Dia memang tak ada lid. Lepas tu, dia cakap now the discharge plug. Eh, kat bawah ni ada discharge. Discharge ni macam ni dia punya, apa tu, dia ada keluar air lah. So, the discharge plug ni the bottom of the tank is pulled out. So maksudnya dekat sini sebenarnya ada plug, tapi dia pergi buka plug tu. So lepas tu air jadi air bocor kat bawah tu. Near the bottom of the tank is pulled out and a water jet whose diameter is 0.5 inch. So maksudnya dia punya benda lah ni, kan benda ni dia macam bulat tau. Kau just imagine yang benda lah ni ada lubang, dia pergi buka lubang tu, lepas tu air mengalir keluar. So diameter lubang tu adalah 0.5 inci. The inch is 0.5 inch, 0.5 inch. Okay. The average velocity of the jet is given by V is equivalent to square root 2gh. Ni adalah dia punya tu. Okay, where h is the height of the water tank measured from the blah blah blah. Measured from the center of the hole, and g is the gravitational acceleration. Determine how long will it take for the water level. Nah, ni maksud dia adalah, maksud dia apa yang dia cakap itu adalah, okay, first kali dia punya height dia 4 meter. Kalau tengok sini, air ni air ya, water kan. So dia punya tinggi, the height of the water, and tinggi air ni adalah first kali 4 kaki. Tapi dia cakap kat sini berapa berapa masa, berapa berapa lama yang masa yang perlu dia diperlukan untuk air ni kan sekarang 4 kaki kan. Berapa masa, berapa lama masa yang diperlukan untuk daripada 4 kaki jadi 2 kaki. Berapa lama dia cakap. Dia tanya kita, daripada 4 kaki ni sekarang ni 4 kaki. Daripada 4 kaki paras air ni, daripada 4 kaki nak jadi 2 kaki tu, berapa lama? Berapa lama masa dia? Dia tanya kita, masa dia tu berapa berapa lama? Berapa minit? Berapa lama lah? Berapa minit ke? Berapa hours ke? Berapa second ke? Tapi dalam masa dia tanya kita masa. Okay? Okay. So sekarang ni, kalau, okay, kita berbalik. Okay, kita first kali kita nak tahu lah macam mana dia dapat mendalam ni. Formula ni lah basically just formula yang kita dah terangkan dalam kelas hari tu kan, daripada mgh equivalent to half mv squared. Kenapa dia macam ni? Sebab ni potential energy, ni kinetic energy. Kalau dia dekat atas, apa-apa objek yang ada dekat atas, dia akan ada potential energy. So bila air ni dia dekat atas, mula-mula air ni dekat atas, maknanya mula-mula dia ada gravitational potential energy ni lah. mgh ni mula-mula dia ada mgh, which is gravitational potential energy. Tapi bila dia air tu bocor kat bawah, dia turun kat bawah, semua tenaga yang gravitational apa tu, potential energy tu, dia bertukar jadi kinetic energy sebab dia ni, sebab air tu bergerak. Kalau air, kalau dia bergerak apa-apa objek, kalau dia bergerak, dia akan
dia punya tenaga dia akan jadi convert jadi kinetic energy. So sebab tu daripada mgh jadi half mv squared. And sebab dia first initially dia dekat atas. Lepas tu jadi berturun bawah. Lepas tu dia bergerak lah. So jadilah kinetic. So daripada gravitation potential energy dia convert jadi kinetic energy. So kat sini pula mass tu dipotong. Lepas tu jadilah gh is equivalent to half v squared. Betul, half of v squared gh ke half v squared. Okay, sekarang ni kita kena multiply semua ni darab dengan 2 sebab nak hilangkan 2 ni. Kita tak suka fraction. Kita tak suka fraction, so kita hilangkan 2 ni. So dapatlah, kalau gh kalau darab dengan 2 dapat 2gh. 1 per 2 darab dengan 2 dah potong-potong. So jadi 1. Ya, tapi tak payahlah kan, tulis 1. So lepas tu jadilah dia v squared. Okay, jadi dia v squared. Okay, so bila dia jadi v squared macam tu, okay, v squared, squared pergi sebelah jadi square root. So tu yang dia jadi square root 2gh dapat v. So sebab tu dia jadi v tu jadi square root 2gh macam tu. Okay. Okay, so formula yang paling penting dalam soalan ni sebenarnya adalah principle of conservation of mass yang kita dah belajar, which is mass in mass flow rate, m dot m dot ni maknanya flow rate. Ini mass flow rate. Mass flow rate in minus mass flow rate out is equivalent to bersamaan dengan apa? Bersamaan dengan delta over delta t d over dt mass of control volume. Mass of control volume ni control volume. Part yang ada dot ni. Ha, ni adalah control volume. Ni adalah kita punya control volume. Volume yang kita nak study. Okay. M in. Ada tak ada kan? So of course dia kosong. Okay. Yang ni pula M out. M dot out ni kan. M dot out. Kita dah belajar dulu masa dekat MEB. Yang mass flow rate ni bersamaan dengan apa? Rho A V. And density darab dengan area darab dengan volume. Rho A V. So lepas tu kita dah tahu kan tadi V bersama dengan square root 2GH kan. So substitute je dalam ni. So dah akan dapat rho A V. V tadi apa? V tadi ni lah ni. Square root 2GH. Square root 2GH. Nanti jadi macam ni. Okay. Lepas tu okay, ni kita dah substitute. Yang ni pun kita boleh substitute dengan yang ni kan. Sekarang ni kita kena ni. Ni pula. So ni adalah M ni adalah mass. Mass of control volume. Ingatlah dulu kan time kita masa kecil-kecil belajar density ni is equivalent to mass per unit volume. Kan? Mass bahagi dengan volume dapat density. Kan? So volume ni kalau pergi sebelah dapat apa? Dia jadi macam ni. Rho V M. And M ni mass lah. Mass ni boleh jadi mass apa. Mass apa-apa yang kita letak semua dia boleh. Mass cat ke, mass apa benda, mass cat ke, mass water ke, mass of apa, mass of body ke, apa-apa mass. Tapi in this case, kita gunalah mass of control volume. Okay. So, mass of control volume, kita dah tahu dia bersamaan dengan rho V tu. Lepas tu masa kita kecil-kecil dulu, masa kita belajar matematik kecil-kecil dulu, kita tahu yang volume is equivalent to area times dengan height. And area times height. Times dengan ketinggian. Tinggi darab dengan luas permukaan dapat volume, dapat isi padu. Betul. So V ni kita substitute dalam ni, nanti dia akan dapat A H macam tu. So dapatlah dia mass of control volume ni bersamaan dengan density darab dengan area darab dengan height. Okay. Okay, lepas tu benda lah ni kita dah boleh substitute dalam ni. Yang ni kita substitute dalam ni. Kan, yang ni kita substitute dalam ni. Nampak tak? Yang ni kosong. Ni kosong. Yang ni kita boleh substitute dalam ni. Yang ni kita substitute dalam ni. Kan? So, dalam ni. Ni substitute dalam ni. Okay, jom kita substitute. M in kosong. Tolak dengan M out. M out tu ni lah. Rho A square root 2 GH. Ini. Betul?
Okay, so bersamaan dengan, okay, d over, d over dt tu kita tulis dulu lah macam ni. D over dt, tak setuju dulu. So, MCV tadi adalah rho ah kan. Masukkan rho ah. Okay, kat sini apa yang sama? Density, density kita dia potong, so dia sama. So, kita tak payah pakai dia. Cuma area yang ni, ni kan, ingat tak? Tadi M out kan? Yang M out ni. M out, out ni kat mana? Ni jet. Nah, ni yang jet. Yang ni jet. Yang ni tank. Yang ni jet, yang ni tank. So, kalau dia out. Out tu dia keluar. Keluar kat sini lah. So, maknanya dia jet. So, ni J lah. Area of jet. Yang ni pula area of tank. So, apa area of tank? Sebab dia control volume. Nampak ni control volume. Ni. Yang ni, ini yang ni. Control volume. Control volume ni yang ni kan, tank ni. Eh? Ha, so sebab tu dia punya area rigid tank. Ni area rigid jet. Jet sebab dia out. Out ni, ni lah. Air yang terkeluar ni, yang terpancut keluar ni. Itu adalah out. Itu adalah jet lah. Jet. Dia panggil jet. Okay. So area of jet, which is yang keluar, yang terpancut kat bawah tadi tu. Okay. Square root 2. GH samaan dengan, okay, ni D over DT ni kan. Okay, dekat sini kalau kita tengok, dia tanya tadi. Okay, dia tanya tadi, soalan dia tanya tadi. Okay, first kan paras air tu 4 kaki tu. Lepas tu dia tanya berapa masa yang diperlukan untuk air tu jadi daripada 4 kaki jadi 2 kaki kan. So daripada situ apa yang berubah? Of course lah, dia punya ketinggian, dia punya height yang berubah. So bila height dia yang berubah, d over dt ni, so bila height dia yang berubah, h yang kita letak kat sini, sebab h yang sentiasa berubah daripada 4 jadi 2 kan. So d over dt ni adalah the differentiation ni untuk, ialah untuk perubahan dari segi height, untuk calculate perubahan dari segi height. Okay, so nanti kat sini dia akan dapat area of tank. Okay, macam ni. Kita akan jadi macam ni. Bila jadi macam ni, okay, kat sini ni area, ni gravity, gravitational acceleration, ni height, ni time kan. Ni time ni, ni bukan time kan, ni tank, yeah, ni time. So yang kita nak adalah time kan, betul. So kalau kita nak time, kita kena jadikan dt ni sebagai dia punya subjek. So apa yang kita buat? Kita buat macam ni. Square root 2 GH. So yang ni kita pisahkan dia dulu, letak kat bawah ni. So nanti dia akan jadi macam ni. So ini pula nanti dia akan jadi DH over DT. Ha, kat sini yang ramai confused macam mana nak jadikan DT tu sebagai subjek, betul. Okay, senang je. Tak payah pening-pening, tak payah pening kepala. Korang terbalik kan. Okay, ni jangan lupa ni negatif, sorry. Ni negatif ni jangan terlupa letak negatif, negatif, negatif. Sebab kosong tolak tadi kan. So ni negatif, negatif, negatif. Okay. Okay. So korang jangan pening, jangan risau. Senang je. Trick dia macam ni. Trick dia, korang swapkan je place dia. Swapkan tempat dia punya place dia ni. Korang flipkan dia. So kalau kita flip, kalau kita flipkan dia, nanti dia akan jadi apa? Negatif, still negatif. Ni area of tank ni divide dengan area of jet bagi dengan square root 2 g h. Betul. So ini kita swapkan dia, dt ni atas, dh tu turun bawah over dh macam tu. Okay, so bila dalam macam ni kita nak dt, so dh ni kena pergi sebelah sebab kita nak dt, nak tahu time tu kan. So ni kalau pergi sebelah, ni bahagi. Kalau pergi sebelah jadi darab. So dia akan darab dengan yang benda ni. So letak je dia dekat atas macam ni. Macam tu je. Okay, ni jet square root 2 GH. Lepas tu je ada DT. Tada. So kita dapat DT. Okay, ni just flip je macam tu. Terbalikkan je, flip je. Kau just pusing je. Okay. Okay, so nanti korang dapat benda lah ni. So, bila dapat benda lah ni, kita kena integrate pula.
next step adalah kita kena integrate. So apa kita kena integrate? Sebab kita nak kena hilangkan D ni. Sebab kita tak nak, contoh kita nak T bukan DT. T ni adalah masa. Masa eh. Ni adalah masa lah. Masa yang kita biasa tahu tu lah masa. Kalau DT ni adalah perbezaan masa. Ha, tu beza dia. DT adalah perbezaan masa. Kita tak nak perbezaan masa. Kita nak masa. Berapa masa yang diperlukan untuk paras air itu untuk paras air itu bertukar daripada 4 kaki jadi 2 kaki. Berapa masa jumlah masa tu. Tu yang kita nak. Kita tak nak perbezaan masa. Tapi kita nak masa. So, kalau kita nak hilangkan D ni, kita kena integrate dia. So, integrate lah. Integrate DT. So, lower limit dia of course lah kosong dengan T. So, apa kosong? Sebab mula-mula, okay lah, mula-mula contoh lah, masa tu bermula. Okay, contoh lah, kita dah drain kan daripada 4. Daripada 4 yang tadi tu, mana tadi? Ha, macam kata lah, kita start kan. Kita ambil stopwatch, kita tekan. Kita ambil stopwatch, kita tekan kan. Kena record time ni. Bayangkan eh. Bayangkan air ni sekarang ni dia tengah mengalir kat bawah. Okay, kita okay. Cakap okay, jom. Kita start time kan. Okay, kita start. So, masa kita tekan stopwatch tu, nombor pertama adalah mula-mula nombor, mula-mula masa dia berapa? Of course lah kosong. Ha, sebab tu dia punya limit dia, lower limit dia kosong. Lepas tu barulah dia akan ada berapa 15 minit ke, 20 minit ke, 30 minit ke, 1 jam ke, 1 hari ke. Itu adalah punya time in which case kita tak tahu. Sebab tu kita letak sebagai unknown. Okay, okay. So, so sebab tu dia punya apa ni, lower limit dia kosong. Dan ni punya apa limit dia adalah T. Sebab kita tak tahu T tu, sebab kita unknown, tak tahu berapa masa yang diperlukan tu yang kita nak cari. Dan low limit dia kita tahu automatically kosong. So apa, stopwatch bila kita tekan, of dia bermula dengan apa? Bermula dengan nombor kosong. So mula-mula of course lah, masa dia akan start yang kosong. Okay. Okay, so sekarang ni kat sini, kalau kita nak integrate, kalau nak integrate H ni kan, kita kena ni, kita kena pisahkan constant. So yang ni, constant dia yang ni, selain daripada H, semua ni adalah constant. Nak pisahkan dia. Kita kena pisahkan constant ni. Eh, kena pisahkan ni constant ni. Kan? Pisahkan dia. Daripada H. Kita ambil H je. So, apa yang akan jadi adalah, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi ni. Ni area of tank bahagi dengan area of jet. Darab dengan square root. Ambil 2G je. Okay. So darab, sebab ni darab, ni darab ni, ni darab ni kan. So dia darab, so kita darabkan dia. Darab dengan dh over square root h. Okay. Lepas tu benda lah ni kita, okay sekejap. Yang ada dh over square root h. So benda lah ni kita kena integratekan dia. Lower limit dengan upper limit dia. Okay, kita tengok atas ni tadi eh. Tengok atas ni tadi, dia cakap first, tinggi dia 4 kaki tu. First, tinggi-tinggi dia 4 kaki. Lepas tu, berapa masa yang diperlukan untuk dia punya paras air ni jadi 2 kaki. So, daripada 4 kaki jadi 2 kaki. And daripada 4 kaki jadi 2 kaki. Yang ni high end. So, daripada 4 kaki, ni lower limit. Daripada 4 kaki jadi 2 kaki. So sebab tu dia punya lower limit dia 4, upper limit dia 2. Sebab daripada 4 kaki jadi 2 kaki. Faham? Okay. So okay, yang ni biar dulu. So sekarang kita akan start dengan kita integrate benda lah ni dulu. Kita integrate benda lah ni. Okay, integration pula. Ini basic math. Kalau kita integrate, katalah x dx integrate. And so kalau integrate nanti kita akan dapat x square bahagi 2. And sebab ni adalah x kuasa 1. So kalau integrate kita kena tambah 1 kuasa dia tu. Lepas tu 1 tambah 1 berapa? 2 kan, bahagi dengan 2. Macam tu. Tu adalah konsep. Dia adalah konsep integration. Okay, ni adalah konsep integration. Itu kalau dia bagi x. Tapi katalah dia buat macam ni. Okay, tapi yang kita punya ni dia tak bagi. Ini dia terus bagi dt. Dia bagi macam ni lah. Nampak?
Dia bagi just kosong T. Lepas tu jadi DT. Mana ada unknown, tak ada unknown. T pun tak ada kan. So bila tak ada unknown, kita boleh assume yang depannya adalah constant, which is nombor satu. Constant nombor satu, okay. Okay. So bila kita boleh assume yang depannya adalah satu. So kalau kita integrate satu with respect to T, nanti dia akan jadi T. Satu ni kalau kita integrate, jadi kita integrate, katalah satu, katalah dy. Tiba-tiba dia cakap macam ni, dy jadi y. Kalau dz, katalah suruh integrate dz, tiba-tiba kan, tapi depannya ada satu kan, ada satu, so jadilah z. Macam tu, dia memang macam tu. Okay, dia memang macam tu. So kalau dt, kalau kita integrate jadi t. Lepas tu lower limit dia adalah kosong dengan t. So t ni kita masukkan dalam ni t. T masuk dalam t jadi t. Lepas tu tolak dengan masukkan kosong ni dalam t. Dapat kosong. So t tolak kosong dapat apa? Dapatlah t. So maknanya kalau kita differentiate dt kan, dt bila, sebab dia cakap dt je kan, so depan dia satu, depan dia tu satu, maknanya so satu ni kalau kita integrate with respect to t, kita akan dapat t. So kita boleh ambil value ni, boleh substitute dalam tu, substitute dalam ni. So ni kan dt tadi kita dah integrate kan, dt integrate dapat t, ni integrate dapat t. So tu dia sini t. Nah, macam tu. So sekarang kita integrate ni benda lah ni pula. So ni pula kalau kita integrate, katalah daripada 4 ke 2. Daripada 4 ke 2 tu, daripada 4 ke 2. Okay, dh. Alamak. Oh, okay, sebab boleh. Okay, dh over, dh over square root h. Betul. Okay. Katalah macam ni. Katalah buat macam ni kan. So kita kan, sebab dia dh kan, dia terus dh. Dia tak bagi unknown pun. So kita boleh assume yang depan ni adalah nombor satu. So macam ni nak solve. Kan, daripada 4 ke 2. So kita pecahkan je. 1 per square root h. Lepas tu ni dh. Okay, 1 per square root h, lepas tu ni dapat dh. 1 per square root h, ni dapat dh. So ini kita belum integrate lagi. Kita just tukar dalam index form. Ni kalau tukar dalam bentuk index, nanti dia akan jadi macam ni. Okay, dia sebenarnya dia negatif 1 per 2. 1 per 2 ni adalah square root. Negatif sebab dia dekat bawah. Negatif sebab dia dekat bawah. 1 per 2 ni adalah sebab dia square root. So square, kalau kita tukar dalam tu, dia dalam index form, dia akan dapat h kuasa negatif 1 per 2 dh. Ni belum integrate lagi, ni kita just tukar je. Kita just tulis, rewrite balik je, okay. So dekat sini kita integrate lah. Nanti kita integrate benda lah ni, nanti kita akan dapat macam ni. Kalau kita nak integrate, kita kena tambah kuasa dia dengan 1 dulu. Lepas tu berapa-berapa ni kan, kita salin balik kat bawah ni. Ha, kat bawah ni kita kena divide dengan nombor yang dekat atas ni. Okay. Okay, so daripada 4 ke 2. DH saya tak payah tulis sebab DH saya hilang sebab kita dah integrate. Lepas tu sepatutnya kena plus C. Ha, tapi kalau macam ni tak, ni kalau tak nak tulis spasi pun tak apa, tak ada masalah. Okay, sebab dia tak ada kacau kita punya calculation. Okay, lepas tu kat sini. Okay. So, negatif 1, ni kalau tekan calculator, negatif 1 per 2 campur 1. Nanti kita akan dapat 1 per 2. Tu bahagi dengan 1 per 2. Ni 4, ni 2. Okay. Okay, so ni kalau nak mudah,
ambil dua ni kan, letak kat atas macam tu, nak mudah kan, nak mudah sebab dia H bahagi dengan 1 per 2 kan. Ha, ni 2 ni kat bawah ni, yang paling bawah ni letak kat atas, tu trick dia lah. So letak 2 H 1 per 2, 2 H 1 per 2, 2 H 1 per 2. Lepas tu macam ni 4 x 2 macam tu. H 1 per 2 tu maksudnya apa? H 1 per 2 tu maksudnya adalah square root H lah. H kuasa 1 per 2 kan. So ini square root H. 2 ni 4. Okay. Lepas tu. And, lepas tu kita substitute lah. 2 ni masuk dalam H. Okay, kita buat satu set. Okay, masuk dalam ni. So tolak. Dengan 2 square root 4. Ha, macam ni. So ni lah dia punya. Ni kalau ni lah kita boleh substitute kan. So maknanya kalau, so maknanya kat sini, mana tadi, maknanya tu ada tadi. Ni dah buat tadi. Mana tadi? Oh yang tu. Ha, ni maknanya benda lah ni, and dh ni ni, dh and integrate dh over square root h ni, kalau kita integrate kita akan dapat ni. So ni kita pergi ke substitute salin balik, masuk dalam tu, masukkan value dia dalam ni. Okay, ha, ataupun ni kita boleh simplify sebenarnya. Dia akan jadi macam ni sebab dia square 2 square root 2 tolak 2 square root 4 kan. So kita boleh simplify kan dia, kita boleh tulis macam ni, 2 square root 2 tolak square root 4 macam tu. So ni copy masuk dalam ni kan, 2 square root 2 tolak square root 4. Square root 2 tolak square root 4. So square root 2 tolak square root 4. Okay. Lepas tu, lepas tu ni nampak tak negative sign ni kan? Nampak ada negative sign. Eh, kita tak tahu. Tak apa, tu nanti dulu. So kita salin je balik. So negative area tank bagi dengan, bagi dengan area of jet. Kan? Pecahkan dia. Ha, ni kat bawah kan? So nanti dia akan macam ni. Ni 1 per square root 2g. Pecahkan dia macam ni. Pecahkan. Lagi senang. Okay. Okay, ni kita dah settle. Ni pun kita dah settle bila compute. Okay, sekarang. Sekarang kita nak tahu yang ni pula. Tank, area tank bagi dengan area jet. Okay. So, area tank ni. Dia sebenarnya adalah pi kan. Pi d squared. Pi d squared over 4. And lepas tu kan area jet. Area jet pun pi d squared over 4 tu. Lepas tu kita cakap yang tank bahagi dengan, apa ni yang cakap? Tank ni, area tank bagi dengan area jet kan? Macam ni. So area ni, area tank bagi dengan area jet kan? Betul? So kalau kita tengok ini boleh potong. Pi ni boleh potong, pi boleh potong, 4 boleh potong, 4 pun boleh potong. So nanti dia akan jadi d squared untuk tank lah. D squared untuk tank bahagi dengan d squared untuk jet. Ha, kan senang macam tu. So tak payah pi tu semua tak payah kira. Ha, kita just ambil diameter untuk tank je. So diameter untuk tank tadi berapa? Kita tengok balik kat soalan. Diameter untuk tank tadi 3 feet eh. Ha, 3 feet. Okay, 3 feet. Tapi kalau kita tengok kan, diameter untuk jet berapa? Diameter jet dia cakap 0.5 inch. Diameter tank dia cakap 3 kaki. So kita pakailah inch. Ya, yeah, kita pakai inch. So macam kita pakai inch. So 3 feet tu kan, darab, kalau nak tukar pada inch, darab je dengan 12.
Nanti dia jadi inch lah. Okay, nanti dia akan jadi inch. Okay, dia akan jadi inch. Kalau darab 12 nanti dia jadi inch. Betul ni square kan dia. Tu bahagi kan 0.1 ke 0.5 kan tadi berapa? 0.5 ke 0.5? 0.5. Ha, 0.5 inch ni kita pun square kan dia. Nanti tekan angka kalkulator. Okay, kalau kita tekan kalkulator sekarang. Okay. 3 darab 12 dapat 36. 36. Okay. Okay, ni terus tulis lah eh. Dia punya ni. Dia punya jawapan ni. Okay, 3 darab 12. Okay, 36. Squared. So, bahagi dengan 0.5. Squared. Dapat 5184. Okay. Dapat 5184. 5184 ni. Haa, ni adalah yang ni lah. Sekejap. Okay. Okay. So, ni 5184 ni kat sini. Okay, yang ni. 5184. Okay. Yang ni tekan kalkulator lah. Dapat berapa. Ni kalau kita tekan. Okay. Eh, tapi tak. Tapi sebelum tu. Sebelum tu. Ingat tak pasal benda lah ni. Nampak tak ni? Sign ni. Sign ni ni. Negative sign ni. Kita darabkan dia dengan benda lah ni. So, kalau kita darabkan dia dengan benda lah ni, nanti dia akan jadi macam ni. Nanti dia akan jadi 2 square root 4 tolak square root 2. I'm 70. Okay. Ni that ni div, ni negative sign ni dia kena kita darabkan kat sini. Kita darab kat sini. Tapi kalau nak darab kat sini pun boleh. Tak kisahlah mana-mana. Tapi kita buat selamat. Kita negative ni kita letak kat sini. Kita darabkan kat sini. Tapi kalau nak darabkan kat sini. Tapi kalau tak nak darab kat sini. Kena kat sini kena negatif. 5184 kena negatif. Ataupun susah-susah no. Tinggal susah no. Tapi tak apa lah. Better korang just negatif ni. Korang negatif darabnya ni nanti kau terbalikkan je. Nanti dia akan dapat square root 4 tolak dengan square root 2. Ataupun kalau tak nak juga dan negatif ni korang kena kat sini kena negatif. Kalau mana pasal 4 ni kena negatif. Okay. Okay. Ni dah settle. Yang ni pun dah settle. So sekarang ni tinggal. Tinggal value ni. Value ni. Okay. Value ni dia 1 per square root 2 darab dengan okay, G dia G kita sebenarnya 9.81 ni lah 9.81 ni lah 9.81 ni sebenarnya tapi ni dalam meter per second so kalau kita tukar dia kepada feet per second squared dia akan dapat ni lah 32.185 feet per squared per second squared ataupun kalau kita bundarkan dia kalau round off dia akan dapat 32.2 feet per second squared. So ni G tau. Ni G. Gravitational acceleration. So 32.2. And make sure kat sini masa tekan calculator kau terkena juga ni. Ni kena bracket bahaya. Ataupun 32.2 darab dengan 2 dulu baru square root. Kalau tak nanti ikut jawapan kau orang akan salah. So kalau so jawapan akhirnya akan jadi okey kita tekan so 32 darab 0.2 darab dengan 2 dapat 64.4 lepas tu kita square root kan dia lepas tu 1 bahagi dengan answer dapat 0.012 ni dapat 0.12461 ni dapat 5184 ni pula kita akan dapat okey apa tu square root 4 tolak square root 4 tolak square root 2 darab 2 dapat 1.17157 so kalau kita darabkan ni semua kita akan dapat T. T kita akan dapat dalam bentuk second lah. Okay, cuba tengok betul tak. Ni 1.17 darab lagi dengan
0.1, 2, 4, 6, 1, darab dengan 5, 1, 8, 4. Kita akan dapat 7, 5, 6. Kita akan dapat 7, 5, 6, 0.8, 1 second. Okay, which is, kita tengok betul tak? Dah, 7, 5, 7. 7, 5. Yeah, sorry. Just check. Okay. Alright, sorry tadi ada masalah in terms of audio sikit. So maknanya 757 ni kan, 756.8 ni, 1.81. So kalau kita round off kan dia, kita dapat 757 second lah. Sebab kita round off. 757, 757. So lepas tu ni dalam second. So korang just divide je lah dengan 60. Untuk tukar kepada minit. So kalau kita divide dengan 60, kita akan dapat 12.6135 minit. Macam mana betul tak? 12.6 minit lah. So macam tu lah dia punya, dia punya solution. So kalau korang tak faham ke apa benda, korang boleh lah like take a step back, korang boleh pause video tu and then try untuk hadam from time to time. Atau kalau korang masih lagi stuck, korang just boleh PM aku directly and message, and aku akan try my best untuk answer to any of your questions kalau korang ada. And aku just hope that korang dengan video ni dapatlah membantu korang sebesar sedikit untuk memahami tentang this kind of issue lah, ataupun problem ni. Kau harap-harap tak adalah stuck lagi, dan harap korang dapatlah skor markah penuh, full marks on your test. So bayangkan macam ni pun, tengok dia punya solution dia, tapi dia compress jadi macam ni je. Macam ni, 1, 2, 3, apa-apa line je macam tu. Tapi sebenarnya the actual solution macam ni ha, mbak. Sebab tu banyak student tak faham. Sebab yalah, kita kena ada some sort of, macam mana, kita kena brainstorm sendiri. So that is the reality of studying in a university, is that kita kena brainstorm sendiri, kita kena belajar sendiri, and kita kena fikir, dan kita kena korek-korek lah. Yeah, so macam tu lah. So harap yang korang dapatlah memanfaatkan video ni, sebab aku dah penat brainstorm like sejak awal pagi semata-mata untuk deliverkan content buat my subscribers. So make sure to leave a comment, like and subscribe if you enjoy this video, and I hope that this video helps you a lot. So best of luck guys to your test for next week, and I hope that you will be able to do it well. Okay, so bye bye. Oh shit, mana tadi? Oh ni.